So jom. So kita discuss dulu question number 3 part BA. Okay. So dekat sini dia bagi awak the cumulative distribution function of discrete random variable. Okay. Soalan memang dah mention dekat situ, dia bagi kita a cumulative distribution function. Let me highlight it. Okay, cumulative distribution function. Okay, kadang-kadang maybe soalan dia tak bagi dekat awak, so dia saja nak tengok awak tahu ataupun tidak how does cumulative distribution function looks like. Okay, kadang-kadang dia tak bagi awak yang ini, tapi dia bagi awak F besar dekat sini. Okay, so whenever you see a big F over here, so this one refers to cumulative function lah, bukan probability function. Okay, so dia benda yang sama. This one. Okay, alright, and then saya baca je dulu part pertama soalan. So the first part dia minta awak cari find the probability distribution of X. Okay, so we have learned in yesterday's class, in order for us to find the cumulative, we are going to add the probability. Okay, so untuk terbalikkan dia, kita hanya perlu tolak saja. So maksudnya daripada PDF, ni apa yang kita belajar semalam, daripada PDF nak tukar kepada CDF. Daripada probability nak tukar kepada cumulative. Okay, so this one kita tambah. So untuk terbalikkan dia, CDF tukar ke belakang kepada PDF, just tolakkan sahaja. Itu sahaja dia punya beza. Okay, and then part B pula. So for part B, dia minta awak calculate for the first part. Okay, so kalau tengok dekat sini, part pertama over here, this is like a bit different than the one that we have discussed yesterday, the one that I have explained yesterday. Okay, so beza dia dekat mana? It's just that this one, it has modulus dekat sini. Dia ada modulus dekat sini. Okay, so for this question, you need to remember, you need to recap balik apa yang awak dah belajar dekat dalam SEM 1 dulu melibatkan chapter absolute values. Okay, absolute values ni bila kita ada modulus. So apa yang awak nak kena buat untuk solve the inequality? Okay, so kenapa saya cakap inequality? Sebab dekat sini less than. Okay, so we have absolute values inequality. Okay, so what are we going to do for this question adalah kita nak kena buka modulus tu. So macam mana kita nak buka modulus tu? So kalau ikutkan ada dua cara lah. Saya terangkan cara yang pertama, which is cara yang senang sahaja. So, saya salin dulu soalan. Probability of modulus x minus 3 less than 1. Okay, so untuk kita buka dia punya modulus, so saya akan salin je dulu probability tu. Yang ini salin je dulu. Okay, so fokus awak sekarang adalah pada yang di dalam ini sahaja. Okay, so for us to eliminate the modulus, kita akan salin dulu apa yang kita ada. Maksudnya saya ada x tolak 3 less than 1. Okay, so saya salin je dulu. Ni saya letak je dekat sini. Salin. Okay, lepas tu and then kita nak kena tambah lagi satu, which is greater than negative 1. So itu adalah definition untuk modulus. Definition for absolute values. So satu tu akan follow dia punya sign, which is less than 1. Another one dia akan jadi bigger than, and then dia punya sign dekat sebelah kanan ni kena letak negative. This one. Okay, so x minus 3 less than 1 dengan x minus 3 greater than negative 1. Okay, so from here, our aim is to just have x in the middle. Kita hanya nak x sahaja dekat tengah-tengah. Kita tak nak benda lain. So macam mana kita nak jadikan x je duduk dekat tengah ni? What do we need to do? Plus 3 both side. Betul. So kita akan tambahkan 3 dekat semua bahagian. So kita akan tambah 3 dekat sini, kita tambah 3 dekat tengah, kita tambah 3 juga dekat kanan. Okay, so adding 3 to all of the sides, we are going to get 3 minus 1 is 2. Okay, and then dekat tengah dah tinggal x sahaja, and then on the right side 3 plus 1 is 4. Settle. Okay, so inilah sebenarnya yang kita nak kena cari. So sama dah bentuk dia macam yang lain ni. Daripada ni dah sama dah bentuk dia. Okay, so for this one, kita ada dua cara yang kita boleh guna untuk cari. So the first method is by using boxes method, which is cumulative punya cara. And another one is by using PDF, probability method. Okay, so saya akan tunjuk yang CDF dulu, box dulu, lepas tu baru saya akan tunjuk PDF pula. Okay, so the first method is by using CDF. CDF maksudnya kena guna box. Okay, so saya recall je balik this one. Saya rasa awak dah tak ada masalah pun untuk solvekan dia.
Right, so kita akan buat box dulu. Like this. So this is my box. So ada berapa nombor yang terlibat, awak akan tengok dekat sini lah. So dia ada 0, 1, 2, 3, 4. So I need to have 5 boxes. So 1, 2, 3, 4 and 5. Okay, so 0, 1, 2, 3 and 4. Okay, so based on this range over here, daripada 2 sampai 4, which number yang termasuk inside the range? 3. That's 3, exactly. Okay, so 3 sahaja yang termasuk. So we just need to shade this 3 only. Okay, so nak cari dia, kita akan gunakan kanan tolak kiri. So kanan awak F berapa? F4. F4 ke F3? Ha, sabar dulu. Kita akan tengok daripada sini. Ini sampai sini. Okay, so nilai yang termasuk adalah nilai 0, 1, 2 dan 3. So bila sampai 3, maksudnya di F3 lah. Okay, so saya guna warna biru, this one. Right, so ini adalah F3. Okay, and then kita nak buang yang belah kiri dia. So nak buang belah kiri, so kita akan buat daripada sini sampai sini. Right, so maksudnya we need to eliminate this part over here. So this one adalah F berapa? 2. F2, exactly. Okay, so for this question, untuk kita solvekan dia by using CDF, so kita akan buat F3 minus with F2. Okay, so kalau ikutkan this one, awak tak ada table. You don't have table for cumulative, but you just have function sahaja untuk cumulative. So macam mana kita nak cari this value daripada sini? Okay, so the idea adalah bila kita tengok dekat sini, awak punya nilai, sekejap saya tukar warna. Okay, so this one over here is 3. Okay, so we are looking for x equals to 3 di dalam kita punya range dekat sini. Okay, so dalam banyak-banyak range yang kita ada over here, which range has x equals to 3 inside it? Yang pertama ke? Yang kedua ke? Keempat. Yang keempat, 1, 2, 3, 4. This one ke? Bawah dia. Bawah dia, okay, exactly. Yang ini. Okay, sebab apa? Sebab dia ada equal sign dekat sini. Dia ada equal sign 3. Okay, so nilai yang kita akan ambil adalah 0.9. We are using 0.9. Okay, and then for F2 pula, F2 dekat mana? What is the value for F2? 0.4. Exactly. Okay, betul. So F2 is 0.4. 0.4 dekat atas ni. So itu adalah F2. Alright. Okay. Berapa tadi? 0.4. 0.4. So your answer is 0.5. Okay, settle. So this one kalau awak guna cara CDF lah. Kalau nak guna cara PDF, saya tunjuk terus dekat jawapan. Ni jawapan saya. Ni soalan nombor berapa? Nombor 3 kan? Okay, so untuk soalan nombor 3, macam ni, this one. Right, so tadi kan daripada box yang kita dah lukis, based on the box that we have drawn, daripada box yang kita dah lukis tadi, so kawasan yang diwarnakan hanyalah kawasan x equals to 3 sahaja. Okay, saya buat lagi sekali kat sini. Ni 0, 1, 2, 3, 4. Okay, for this range, untuk range ini, for this range, the only shaded region is 3 sahaja. So maksudnya kita nak cari apa? Maksudnya kita nak cari Px equals to 3. So terus tengok dekat dalam table awak, jawapan adalah 0.5. Itu sahaja. Is that clear? Yes. Okay, good. Sekejap Okay. Alright, so jom kita sambung lagi. Soalan nombor 4 pula. Soalan nombor 4. Soalan nombor 4. 4B. Okay, so but before that, sabar. Saya nak explain dulu untuk yang ini, soalan ini.
Okay, so untuk soalan this one, for part C, okay, so you are given F 1.5. Okay, so untuk soalan ini, macam mana awak nak cari dia punya nilai? How are you going to solve this one? Apa yang awak buat? Kalau saya buat F1 plus 1 over 2 F2. F1 plus 1 over 2 F2. Iya. F1 plus 1 over 2. Macam ni ke? Iya, Miss. This one, alamak, kejap Kenapa dia macam ni? Sebab dia ada setengah 0.5. Dia ada setengah dekat sini. Maksudnya dekat belakang ni. Iya, bukankah? Okay, so contoh daripada sini, apa value F1 awak? 0.3. F1 0.3. Okay, 0.3. Okay, and then? 1 over 2, 0.4. 2 is 0.4. So awak akan dapat 0.5. 0.5. Okay. Sebentar ya. Dia macam menarik, tapi saya tak rasa dia betul. Okay. Mashi kan? Ya, Miss. Okay. So nanti Mashi WhatsApp saya semula pasal benda ni. Okay, Miss. Okay. Okay. Alright. So saya nak betulkan pemahaman awak nanti. Okay. So kalau ikutkan sekarang, kalau awak perasan, if you notice, this one over here, dia bagi F besar tau. It gives you big F. So F besar sama juga dekat sini F besar. Okay, so the difference is just that dekat sini is X, this one over here is 1.5. So, saya padamkan. Ya Allah besar. So ni, warna apa saya tak pakai lagi? Biru. Okay, so this one over here is X and then this one over here is 1.5. Okay, so kalau ikutkan, dia hanya menggantikan X di sini dengan 0.5. Okay, so sorry, 1.5. This one digantikan dengan 1.5. Okay, so the idea for this question, kalau nak lebih mudah cara untuk menyelesaikan dia, kita hanya perlu tengok di kawasan yang sebelah kanan ini sahaja, 1.5 tu duduk dekat range yang mana. Okay, so 1.5 duduk kat mana? Pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam. 6. Yang keenam, ni 1.5 ni, duduk dekat sini kan? Yang ketiga. Yang ketiga, 1, 2, 3. Dekat sini lah kan? Okay, so saya ulang balik soalan saya. Sekarang, kalau awak nampak ni, this one sama je dengan yang ini. Beza dia hanyalah yang the one saya highlightkan tu. This one dia X, this one adalah 1.5. Meaning that dia gantikan sahaja X tu dengan 1.5. Okay, so bila kita kata dia gantikan X dengan 1.5, ni dekat belakang ni adalah nilai X kita. Okay, so this value yang kita gantikan dekat dalam ini, so let's say lah, kalau saya gantikan dekat sini 0. So saya masukkan F0 dekat sini. Value yang saya akan dapat adalah 0.1. Okay, contoh lain. Kalau saya gantikan 4 ni saya masukkan dekat sini, I will get my answer as 1. Okay, so my question is 1.5 ni duduk dekat mana? So 1.5 dia duduk dekat sini. Okay, so this is where 1.5 lies. Right, so sebab dia ada di dalam range di antara 1 sampai 2, ada 1.5 dekat dalam tu. So jawapan kita adalah 0.3. Boleh faham ke? Boleh, Miss. Boleh, Miss. Boleh, Miss. Boleh. Okay, saya bagi contoh lain. So what is the value for F5? Contoh. Kalau F5. 1.
1, exactly. Betul. Sebab 5 ni duduk dekat sini. Dia ada dalam range ini. Betul. So jawapan dia adalah 1. Okay, so contoh lain pula. Saya bagi F 2.1. 0.4. 0.4. Yes, exactly. Betul. Okay, good. Right. So kita boleh cari pattern sebenarnya berdasarkan soalan ni. So sebabkan dekat sini dia bagi F besar. Ini pun dah F besar. So tengok terus dekat sini. Jawapan semua dekat sebelah kiri. Settle. Okay, so ini kalau awak nak guna cara kumulatif lah. Boleh juga kalau kita nak guna cara PDF. So macam mana nak guna cara PDF? So we know that kita dah belajar semalam. Bila soalan bagi kita F besar, Fx macam ni, it is equal to probability of X less than or equal to X. This one. Awak dah belajar dah benda ni semalam. Okay, so kita gantikan sahaja F 1.5 as the X, okay, and then dia akan jadi probability of X is less than or equal to 1.5. Like this. Okay, so kalau ikutkan apa nilai X yang termasuk di dalam range ini? In this range, apa value of X yang termasuk sekali? 0.2. Kosong? 1 dengan 2 ke kosong dengan 1? 1 dengan 2. 1 dengan 2, 2 tak termasuk rasanya sebab dia less than 1.5. 1 ni, 1. 1, kosong masuk tak? Masuk. Masuk, yes. Okay, so ada 2 value. So kita sebenarnya nak cari the probability of X equals to 0 plus with probability of X equals to 1. This one. Okay, so nanti awak tambah sahaja this value plus with this value. Sepatutnya memang akan dapat 0.3 lah. Tak silap saya, Px equals to 0 is 0.1. And then Px equals to 1 is 0.2. So awak akan dapat 0.3. Sama je jawapan dia. So ada banyak cara sebenarnya kita boleh guna. Yes. Okay, settle soalan ni. Ada soalan tak? Tak ada. Okay, so saya assume tak ada soalan. Right, so let's continue to question number 4. So question number 4, 2. Okay, so this one, soalan bagi awak discrete random variable X. Okay, and then the first part of the question, dia minta awak cari cumulative distribution function and depict it by graph. Okay, so let me just copy down the answer for part A. Cakaman. Okay. Okay, so ni adalah answer for part A. This one. Okay, so kenapa saya copy? Sebab dia. Sebab kita nak buat soalan yang kedua ni. Okay, so for part B, dia minta awak cari find the probabilities of X is less than or equals to 2.5. Okay, so there are 2 methods that we can use in order to solve this problem. Okay, so kalau ikutkan 3 lah sebenarnya, tapi saya ajar yang 2 dulu. Okay, so cara pertama adalah awak boleh guna CDF. CDF maksudnya kita guna box. Okay, so bila kita guna box and then kita akan gunakan nilai yang ni lah, nilai CDF ni. Okay, so cara yang kedua adalah kita guna PDF. Okay, so macam mana cara kita nak guna PDF? Alright, so tanya soalan ni dekat diri awak. So bila dia beri X is less than or equal to 2.5, what values of X is included in the range? This is your value of X. So nilai X apa yang termasuk di dalam range ini? 1 and 2. 1 and 2 only ke? 0. 0 sekali. Exactly, betul. Okay, sebab dia kata 2.5. So 2.5 adalah somewhere over here maybe. So 2 termasuk, 1 termasuk 0 point termasuk juga. Okay, so kalau awak nak try bayangkan menggunakan number line. So let's say this is my number line. So this is my value of X. Okay, and then my X is 0, 1, 2, and 3. So bila soalan bagi kita X is less than or equals to 2.5. So, kejap kan.
So kita ada nilai dekat sini 0, 1, 2 dengan 3. So bila soalan tu bagi 2.5, so 2.5 maybe dekat sini. Dia kata less than ke belakang kan. Okay, so awak tengok mana X yang termasuk di bawah dia. Kat mana nilai yang termasuk sekali dalam dia. So ada 3 nilai sahaja. This is the first one, 0. Second one is 1 and then the third one is 2. Okay, so ini cara kalau awak nak faham lah, kalau awak nak nampak. Kalau awak tak nampak, bila tengok daripada sini. Okay, right. So bila guna cara PDF, so we know that untuk kita solvekan soalan ni, so kita nak kena cari probability of X equals to 0 plus with probability of X equals to 1 plus probability of X equals to 2. This one. Okay, and then just take it from the table. So nilai daripada table kita, nilai pertama adalah this one. This is X equals to 0. And then you have 3 over 8 for X equals to 1. And then lastly, you have 3 over 8 for Px equals to 2. Okay, so untuk soalan ini, dia memang tak cakap dekat awak, you need to do a table first. Dia tak ada pun cakap dekat bahagian pertama ni, find the probability distribution function table or find the cumulative distribution table. Tak ada. Tapi kita tahu, bila kita ada table, benda tu sebenarnya sangat memudahkan kita untuk buat the next step. Okay, so table kebiasaannya adalah the first step. So table tu datangnya function, lepas tu baru datangnya graph. Okay, so saya galakkan awak untuk buat table dulu macam ni. So buat table untuk PDF, this one, masukkan dalam table. And then for cumulative, the second part pun awak buat table juga. Walaupun soalan tak suruh, tak apa. Okay je. Right? Okay, so settle untuk satu cara, dua cara. So yang box ni saya tak ajar, awak boleh buat sendiri, this one. Okay, and then ada satu lagi cara sebenarnya. Menggunakan CDF juga. So kalau ikutkan CDF ni ada dua cara. Saya pecahkan macam ni, kejap So CDF pula dia ada dua cara. So cara pertama adalah by using box. Okay, so cara kedua. Nak kena guna apa kalau cara kedua? Okay, so cara kedua, this one awak boleh tukarkan bentuk dia jadi apa? Kalau awak perasan. Fx. F apa? Fx. Betul? Fx, okay. So F berapa? F 2.5. 2.5, exactly. Okay, so we get F 2.5. Okay, and then dekat part pertama tadi, awak dah cari dia punya function. So this is your function. Okay, so now what we need to do is to ask yourself, where is 2.5 at? 2.5 ni duduk dekat range yang mana satu? Daripada mana sampai mana? 2, 3. 2 sampai 3, exactly. Okay, so itu adalah di mana awak punya 2.5 ni berada. So daripada 2 sampai 3, 2.5 tu ada dekat dalam dia. So jawapan kita adalah 78. Settle. Boleh ke semua orang? Boleh, Miss. Boleh. Alright, good. Okay, so kalau ikutkan dalam chapter discrete ni ada banyak sangat cara untuk awak cari this kind of problem, for you to solve this type of problems. Okay, so cara pertama adalah by using CDF boxes. Cara kedua adalah by changing it to F besar. Okay, dengan syarat dia mesti less than or equal dekat sini. Okay, and then satu lagi cara adalah by using probability distribution function. So saya galakkan awak untuk tahu ke semua cara tu sebab mungkin ada cara yang lebih mudah bagi awak, mungkin setengah cara lebih susah. Tapi still kena tahu semua sebab kadang-kadang soalan dia spesifik minta apa yang awak kena buat. Yes. Settle. Okay, tapi kalau ikutkan soalan ni dia tak spesifik pun, dia tak ada sambungan. Yana kenapa angkat tangan tu? Miss, yang Yeah. CDF tu kalau kita guna graf pun tak? Guna graph yang ini Kak. Ya. Boleh? Yes, boleh. Boleh sangat-sangat. Okay, sebab kenapa boleh? Sebab this one, function awak ni sebenarnya adalah bentuk yang berbeza sahaja dengan graf awak. Okay, so
semua yang ada dekat sini, kita dah transfer dia punya information ke dalam bentuk graph. Okay, so let's say lah untuk this one, saya rasa semalam saya tak jawab. Okay, so let us learn on how to read the graph. Okay, so daripada sini, sekejap saya besarkan. Okay, so let's say dekat sini, mana? Okay, this one over here. Anak panah saya ni. Okay, so dekat sini, kalau ikutkan di sini, this one over here adalah circle yang berwarna. Okay, dia berwarna pada 2. Maksudnya dekat situ adalah F2. Okay, so F2 ni probability dia berapa? Tengok belah kiri. Probability dia adalah 7/8. So you will get 7/8 dekat situ. Okay, and then next one, contohlah pula dekat sini. So dekat sini kita panggil dia sebagai F berapa? F1. F1, betul, sama dengan 1/2. 1/2, exactly. Okay, betul, good job. Alright, so dekat sini pula, ni adalah F0, which is equals to 1/8. Okay, so this is how to read from the graph. Ini adalah cara untuk awak baca dia daripada graph. Okay, so contoh lain yang saya boleh bagi, macam ni. Tadi kawan awak tanya, boleh tak kita nak guna graph? Okay, boleh. Sebab F2.5. So 2.5 ni adalah value of X. This one, X exists adalah value of X. So 2.5 duduk kat mana? 2.5 duduk dekat sini. Okay, so 2.5 is located over here. 2.5. So cara untuk kita cari dia punya value adalah awak bawa dia naik atas, tengok line apa yang kena. So kena dekat sini. So probability kita berapa? Probability kita adalah 7/8. Settle. Boleh faham ke? Boleh. Okay, so saya bagi contoh lain. Contoh lain saya bagi, awak tengok dekat graph sahaja. Okay, so my next example is find the value for F besar 1.1. 1/2. 1/2, exactly. Okay, sebab 1/2 duduk dekat sini. Sorry, 1.1 duduk dekat sini. So kita punya probability is 1/2. Good job. Okay, so settle. Okay, so jom kita nak sambung kelas. Ada soalan tak before saya nak sambung aja? No, miss. Tak ada. Okay, good. Alright, so let's continue our lesson for discrete random variable. Right, so kita nak belajar mencari expectation and also variance. Okay, so please get ready all your notes, your tab, your paper, your alat tulis and so on. Alhamdulillah. Oh, angin. Okay, so jom. Right, so for expectation, or we can also call it as expected value, or dia ada banyak nama lain lagi. Okay, so nama lain bagi expectation ataupun expected value is mean of X, or mu, or EX. So semua ni adalah nama bagi expectation. So kalau soalan minta awak cari, find the mean of X, find mu, ataupun find EX. So semua ni merujuk pada benda yang samalah. Kita nak cari mean, kita nak cari expectation. Okay, so the formula that we are going to refer is this one. Ini adalah formula yang kita akan guna. Okay, so apa maksud formula ni? Kalau awak tengok kita ada summation. Summation maksudnya hasil tambah. Okay, so hasil tambah apa? Hasil tambah X yang didarabkan dengan dia punya probability. Okay, maksudnya dekat sini tengok example 4 yang ada dekat sebelah kanan ni from this table. Okay, so macam mana kita nak cari dia punya EX adalah by multiplying each value of X with its probability and then tambahkan dengan 2 times 2/6 plus 3 times 3/6. So dapatlah jawapan awak berapa nanti. Okay, so itu adalah dia punya idea. Kita akan darabkan X dengan probability, darabkan X dengan probability, darab X dengan probability, tambah sahaja. Settle. Okay, so the second part adalah bila dia minta kita cari EX square. So apa perbezaan dia dengan yang pertama tadi? So beza dia hanyalah pada X dekat sini sahaja. Okay, so bila dekat sini X, dekat sini pun jadi X. Tapi kalau dekat sini X square, kita tukar dekat sini jadi X square juga. Okay, so that is the difference sahajalah. So beza dia dekat sini sahaja. Kita hanya tukarkan X square tu, X tu jadi X square.
So kalau contohnya soalan minta awak cari dekat sini dia nak X cube. So just put cube over here. Okay, kalau dia minta awak cari X half. Macam tak ada kerja pula kan. Tapi sama je lah. Step dia still sama. Half juga letak dekat situ. Itu sahaja beza dia. Okay. And then kalau dia bagi kita yang ni pula. Expectation of GX. GX is a function. Okay. So kita gantikan sahaja GX ni masuk ke dalam X. So yang ini pun gantikan dengan GX juga. So dapatlah macam yang bawah ni. Sama je, tak ada beza pun. So basic formula that you need to remember is the green one. Ini basic formula yang kita akan refer lah. Okay, so there are few properties for expectation. Ada 3 property yang awak kena faham dan tahu macam mana nak guna dia. So ni property dia, properties. Okay, so properties pertama, kalaulah contohnya kita ada dekat dalam ni satu. Let's say E1, macam ni kan. Dia bagi kita EA. A is a constant. So awak akan dapat jawapan sebagai A sahaja. Example, let's say saya ada E1. Okay, so based on the properties of expectation, kita akan dapat equal to 1 sahaja. Whatever constant that we have over here, that is going to be our answer. Okay, so that is the first property. So the second property is sekarang kita ada a constant and X dekat dalam bracket. So what we need to do is we need to bring the A ke depan. Kita bawa A tu duduk dekat depan and then kita tinggalkan EX ni sebagai satu benda. So dia jadi A darab EX. Macam tu. Example. Okay, so example yang saya boleh bagi adalah maybe soalan bagi awak information on EX. EX is equals to 4, maybe. Okay, ataupun maybe awak boleh cari and awak dapat EX is equals to 4. Okay, so soalan minta kita find E2X. Contoh. Okay, so macam mana kita nak cari dia menggunakan property tadi? So kita akan bawa 2 ke depan. Letak 2 dekat depan and then we put EX. Just like this. Okay, so kita dah ada EX tadi, so kita darab je. 2 darabkan dengan 4, dapatlah 8. Settle. Okay, itu sahaja untuk second property. Right, so for the last property dia bagi awak AX plus B. This one over here. Okay, so A is a constant, B is also a constant. So apa yang kita nak buat, kita akan buat macam kita expanding the bracket. It's like we are expanding this one dengan this one. Macam kita expand tapi sebenarnya bukan expand pun. Okay, so nak bagi faham saya cakap macam expand. Right, so kita akan pecahkan satu-satu E ni dengan AX. Okay, and then kita pluskan dengan EB. Okay, so plus dekat sini, dia jadi plus dekat sini lah. So that's why kita kena pecahkan dia sebab dia ada proses tambah tolak di tengah-tengah. So kalau dekat sini tolak, dekat sini pun akan jadi tolak juga. For expectation lah. Okay, so and then this one kita dah go through dekat second property. We will get A in front and then EX. Okay, and then this one we have gone through this one as well in the first property. We will get B. Settle. Okay, so jom kita terus buat example. Let's do example for number 1. Okay, so for the first question, for part A. So kita minta, soalan minta kita cari E2. So what is your answer for E2? 2. Betul, exactly. Terus dapat 2. Okay, so for part B pula. So for part B, kita minta, soalan minta kita cari EX. This one. Okay, so from what we have learned, we know that in order for us to find EX, kita hanya perlu buat summation of X multiply with its probability. This one. Okay, so dia akan jadi sama dengan apa? Right, so kita akan masukkan X yang pertama. So our first X is 1 and its probability is 1/6. Okay, and then plus with second value of X is 2 and then the probability is 2/6. Okay, and then lastly is X equals to 3. X equals to 3 and then the probability is 3/6. Okay, so just press your calculator for this one. What is your answer?
7/3. 7/3. 7/3. Okay, good job. Okay, so kita akan dapat kita punya mean ataupun kita punya expectation adalah 7/3. Settle. Okay, so untuk part C, part D and part C dengan part D, saya nak awak try sendiri. Cuba buat sekarang. Guys, kita raya 20 April ke? 20 or 21 kan Miss? 20 or 21 eh? Ha. Pada 23 lah, Miss. Kalau ikutkan dalam kalender 22. Tapi ni saya dapat ada orang share dengan saya raya is 21st. Oh. Okay, sambung kira. Jadi kita gosip. Okay, so part C. Sorry. Okay, jangan tengok saya tulis. Tulis kertas awak sendiri. Saya buruk. Settle. Part D pula. Part D is E5x plus 2. Okay, so ini kita akan pecahkan dia sudah jadi 5x. Ya. Tambah E2. Yep. Okay, sudah jadi 35/3. Tambah 2. Okay, dah. Right, so this is for part C and also part D. Okay, so untuk yang ini, bawa keluar dulu 5 ke depan. Lepas tu darabkan dengan expectation yang awak dah cari tadi. So dapat 35/3. Okay, and then for part D, kita buka dulu bracket dia. So you will get E times with 5x plus E2. So yang ni dah cari dekat belakang ni tadi. This one. Okay, and then yang ni adalah 2. So terus tambahkan saja dapat jawapan. Settle. Okay, and then for part E pula, so part E dia minta kita cari EX square. Okay, so sekejap saya kecilkan dulu ini. Size. Okay, so for part D, for part E, dia minta kita cari X square. So beza dia dengan yang ini, hanyalah kita tukarkan sahaja kita punya nilai X tu, bukan tukar, maksudnya kita squarekan nilai X kita tu. So maksudnya sekarang dekat sini saya akan tambah square over here, I put square over here, I just put square over here. Sini pun saya letak square, sini pun saya letak square. Lepas tu dapatlah jawapan awak berapa. Ni part D. Senang tukar soalan kita. Okay, what do you get for this one? For part D? Sorry, it's part E. Anak-anak, what do you get? 49/9. 49/9, kok 49/9? Awak squarekan nilai EX ke? Bukan macam tu sayang. Dia macam ni. Kita akan squarekan nilai X sahaja. This one. Oh, faham, Miss. Okay. So kira balik. Yang lain dapat berapa? Jawapan dia 6 ke, Miss? 6. 6 betul. The answer is just 6 sahaja. Jawapan yang betul. Okay, so jangan confuse. Kalau soalan minta kita cari
X square. Maksudnya square tu duduk dalam bracket di atas X. Okay, so kalau yang itu kita akan squarekan nilai X tu. Kalau contohnya soalan minta kita cari yang ini, EX tutup bracket ni, dekat luar ni baru ada square. This one baru betul. Kita akan darabkan sahaja ni. Kita akan squarekan sahaja nilai ni. Yang ni. Okay, right? So please be careful. So awak siapkan sampai F nanti. This one nanti sama je konsep dia dengan yang ini. We are applying the same property. Okay, so saya nak teruskan kepada variance. The last part in discrete. Boleh ke semua orang? Boleh. Okay, so jom. Sikit lagi. Right, so variance. Okay, so variance. Nama lain for variance adalah kadang-kadang soalan bagi kita var X. So kalau awak nampak var X tu contoh macam this one. Dekat sebelah kanan ni dia minta awak cari var X. So itu adalah variance lah. Right? And then ataupun dia bagi kita sigma square or it can also be written in this form. E and then dalam bracket X minus mu square. Okay, so semua ni merujuk kepada benda yang sama lah which is variance. Okay, so the formula that we are going to use is just this one saja. Ini formula yang kita akan guna. Okay, so maksudnya kita akan cari dulu expected value of X square and then kita akan tolakkan dengan mean yang kita squarekan. Okay, so there are three properties as well for this variance. So property yang pertama adalah kalau kita ada constant dekat dalam bracket, dia akan auto jadi sama dengan kosong. So dia berbeza sikit dengan expectation tadi. So kalau expectation awak akan dapat constant. Tapi kalau untuk variance, bila ada constant je dalam bracket terus auto jadi kosong. Tak ada apa tak langsung, kosong terus. Okay, so second property, bila kita ada A, X dekat dalam bracket, okay, so kalau mean tadi, kita bawa keluar sahaja A tu letak dekat depan. Tapi beza sikit dengan variance, we need to put square dekat the constant yang dibawa keluar. Okay, so beza dia hanya dekat situ sahaja. So, sekejap saya highlight kan. So this one, kita akan squarekan dia based on yang ni. Okay, so and then lastly, last property kalau kita ada AX plus B, this one. Okay, so kita akan buka dulu dia punya bracket. So saya tulis satu-satu dekat sini. Ini padam dulu. Okay, so we are going to open the bracket first. So awak akan dapat var AX. Like this and then plus with var B. Macam ni. Okay, and then we know that for var AX, dia akan dapat A square times with var X. Okay, so yang belakang ni jadi apa? What happened to this one over here? 0. 0, exactly. Sebab dia adalah constant. So that's why kita akan dapat balik A square var X. Settle. Okay, so jom kita buat example. Saya nak awak siapkan terus yang G, H dengan I ni. So by using this property, cuba apply sekarang. G, H and I. Awak dah cari dah tadi dekat atas EX dengan EX square. Masukkan sahaja. Silap saya 6 kan? 6 tolak 7/3 ke? Macam tu. So terus dapat jawapan.
Okay, seorang dah siap ke sampai part I? Do you still need more time? Kalau perlukan masa, sila angkat tangan. Okay, ada beberapa orang. Okay, so saya bagi lagi a minute. 30 minutes. 30 seconds. Second. Okay, jom. Tengok dekat part H ni. Okay, so dekat part H, I believe most of you will do it like this. Var X minus var 2. Okay, so saya nak awak jangan buat macam ni. Okay, so kenapa? Ada sebab dia. Kalau kita ada variance, awak follow sahaja dekat sini, dia kena tambah. Awak buat je tambah dulu dekat sini. And then the negative tu, awak masukkan dia ke dalam bracket. This one over here. Okay, so from here awak boleh nampak jawapan awak hanyalah var X sahaja. Okay, and then yang dekat belakang ni dia dah jadi 0. Sebab dia constant. So variance of negative 2 is just a constant. Okay, so kenapa saya nak awak buat macam ni? Sebab dia akan memberi efek kepada, contohnya saya bagi awak satu soalan extra. Let's say part J, find var 2 minus X. Tak naklah 2 minus X, kita nak guna 3 minus X. Contoh, this one. Okay, so by using the same concept, saya nak apply benda yang ini juga. Maksudnya saya akan tulis dulu var 3. Let's open the bracket first. var 3. And then saya letak tambah, bukan tolak. Just put at over here. And then I do it var negative X. So the negative will follow me into the bracket. Okay, so untuk yang ini, var 3 awak dapat 0. This one dah mati, dapat 0. Okay, so untuk yang belakang ni, apa yang awak nak buat dekat dia? What are you going to do? Kasi keluar negatif. Kasih keluar negatif, so nanti negatif tu kita akan squarekan dia. Betul? Okay, so negative 1 square and then varkan X. Okay, so your answer is just var X sahaja. Okay, so masukkanlah nilai var X apa. Okay, so apa perbezaannya kalau kita buat yang macam ni dengan yang cara yang tadi tu, yang awal-awal tu. Maksudnya cara yang awal-awal tu saya buat dekat sebelah kanan. Okay, so let's say lah, sorry sebelah kiri. Let's say kalau soalan minta kita cari var 3 minus X. Okay, and then kita buat var 3 minus var X. This one. Okay, so yang dekat sini auto jadi kosong. So yang bahagian belakang ni dia akan jadi negatif var X. Okay, so kalau nampak dia ada dua jawapan yang berbeza. This one got negative, this one got no negative. This one is positive. And the correct one is this one. Ini salah. Okay, so ni salah. This one adalah yang betul lah. So kalau jumpa variance sahaja, terus buat macam ni. Tak kisahlah dekat sini tolak ke apa, bawa je dulu negatif tu masuk dalam bracket. Nanti baru kita keluarkan dia by using property. Okay, boleh kan? Is that clear? Boleh. Boleh. Okay, alright. So that is all for today's class. Kita dah habis bahagian discrete random variable. So awak dah boleh siapkan soalan tutorial for 8.1. Ada lagi 4 soalan tak silap saya. So soalan nombor 5 sampai soalan nombor 8. So from question 5 until question 8.
5 sampai 8. This is your homework for next week. Okay, tolong siapkan. Soalan ni tersilap saya berulang-ulang sahaja. Benda yang sama je. So boleh praktis apa yang awak dah belajar. Okay, so yeah, that is all for today's class. Okay, have a great day and weekend ahead. I'll see you guys next week. Bye-bye.